Nama pemain naturalisasi Liridon Krasniqi berkemungkinan besar tidak akan tersenarai dalam skuad kebangsaan ke Piala AFF Suzuki 2020 di Singapura pada bulan depan. Ia selepas pengurus skuad Harimau Melaya Datuk Muhammad Yusof Mahadi menjelaskan setakat ini Liridon tiada dalam perancangan pasukan kebangsaan. Perikutan pemain itu kekurangan minit permainan. Muhammad Yusof yang juga timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FEM berkata, pendekatan skuad kebangsaan adalah akan menilai prestasi terkini pemain sebelum memanggil mereka. Beliau cakap kepada pemberita selepas majlis menandatangani perjanjian penajaan antara Little Joe dan FEM. Perbincangan yang saya tahu kita cuba nak adakan juga. Kita harap kita dapat tengok sebelum pertandingan sebenar, kita dapat tengok pemain-pemain ini lah untuk satu friendly match. Tapi oleh kerana saya cakap kita sampai 3 bulan, saya tak nampak lagi ada kemungkinan kita nak adakan friendly match lah. Kecuali kita pergi 1 bulan. At least 3 bulan tu kita ada, lepas tu 6 bulan official match kita.